Katakan saya pergi ke kedai dengan RM50 di dalam poket. Ada RM50 dalam dompet dan semasa di kedai hari itu ada 25% potongan diskaun. Harga jualan murah. Jadi 25% potongan harga jualan bermaksud jika harga jualan nilai RM100 saya akan membayar 25% kurang dari RM100. Jadi soalan saya sekarang ialah jika saya ada RM50, berapakah nilai tertinggi harga jualan yang saya boleh dapat? Saya perlu tahu ini sebelum saya pergi mencari sesuatu yang mungkin saya akan suka. Jadi, mari kita buat sedikit algebra. Jadi, biarlah x menjadi harga jualan yang saya boleh dapat. Jadi, jika jualan adalah 25% daripada x, kita boleh mengatakan bahawa harga baru harga jualan akan jadi x tolak 25% daripada x. sama dengan harga jualan murah. Dan saya menganggap bahawa tiada cukai jualan dikenakan. Ia adalah harga bersih yang saya perlu bayar. Apa sahaja harga tunai, ada harga yang saya perlu bayar. Jadi, X tolak 25% adalah sama dengan harga jualan. Diskaun ini akan menjadi 25% daripada X. Tetapi, kalau kita tahu bahawa ini adalah sama dengan X tolak 0.25X, dan kita tahu yang ia adalah benda yang sama kerana kita tahu ini satu x adalah sama dengan satu x. Satu x tolak 0.25 x ini bermakna bahawa 0.75 sama dengan harga jualan, bukan? Apa yang saya lakukan ialah saya menulis semula X tolak 25% X sebagai 1X tolak 0.25x. Dan sama juga seperti 0.25x. Kerana 1 tolak 0.25 ialah 0.75. Berapa pula harga jualan yang saya mampu? Harga jualan yang saya mampu ialah RM50. Jadi 0.75x sama dengan RM50. X ialah apa sahaja nombor yang lebih besar dari nombor yang saya nak selesaikan, maka harga jualan akan menjadi lebih dari RM50 dan saya tidak akan mampu. Jadi, sebab itulah kita tetapkan jumlah tertinggi yang saya mampu ialah RM50 dan itu adalah harga jualan. Mari kita kembali kepada cara untuk menyelesaikan masalah sebelum ini. Kita bahagikan kedua-dua belah dengan 0.75 dan katakan harga jualan tertinggi saya mampu Nilai RM50 bahagi dengan 0.75. Mari kita selesaikan. 0.75 bahagi dengan 50. Mari kita tambah beberapa kosong di belakang. 50 tambah kosong di belakang. Jika saya ambil dua titik perpuluhan ini ke kanan. Ambil titik perpuluhan ini dan pindahkan dua ke kanan. Jadi 0.75 bahagi 50 dengan nombor yang sama darab menjadi 75 bahagi 500. 5,000 maaf. Mari kita selesaikan. 75 bahagi 50 darab kosong. Biar saya fikirkan. 75 bahagi 500. Saya rasa ia bahagi dengan darab 6. Jadi bahagikan dengan darab 6 kerana darab 7 adalah terlalu banyak 6 darab 5 ialah 30 6 darab 7 ialah 42 tambah 3 ialah 45 jadi ada baki 50 saya boleh nampak coraknya turunkan sifar perkara yang sama sekali sekali lagi Sekali lagi, ia sebenarnya ialah 66.666. Jangan fikirkan saya ni orang jahat kerana nombor ini. Baiklah, jadi jumlah harga tertinggi harga diskaun yang saya mampu atau jumlah harga jualan yang saya mampu ialah RM66. Dan jika saya bundarkan, ia menjadi 0.67 kepada nombor terdekat. Jika saya menulis seperti ini sebagai perpuluhan ulang, saya akan menulis ini sebagai 66.66 66 berulang kali. Ataupun, saya akan terus menulis 0.66666 selama-lamanya. Adalah benda yang sama dengan 2 per 3. 66 adalah sama dengan 2 per 3. Tetapi, oleh kerana kita bekerja dengan wang dan ringgit, kita perlu bundarkan ia kepada nilai terdekat. Jadi harga jualan saya mampu ialah RM66.67. Jadi kalau saya sedang mencari sepasang kasut dengan harga RM50, saya akan mampu membelinya. Kalau saya ternampak tali leher berharga RM70, saya tak akan mampu dengan RM50 dalam poket. Jadi saya berharap anda buka saja dapat belajar sedikit pengiraan, tetapi akan bantu untuk pergi membeli-belah. Izinkan saya bertanya satu lagi masalah masalah yang menarik. Katakan saya bermula dengan spontan. Kita letakkan satu nombor tetap. Katakan kita ada RM100. Dan selepas setahun ia bertambah 25%. dua puluh lima peratus dan selepas setahun lagi ataupun dua tahun, ia menurun sebanyak 25% ini boleh berlaku dalam pasaran saham. Tahun pertama saya punya tahun yang baik, portfolio saya meningkat sebanyak 25%. Tahun kedua, saya mempunyai tahun yang buruk dan portfolio saya menurun sebanyak 25%. Jadi soalan saya, berapa banyak wang yang saya ada? pada akhir 2 tahun. Pasti ramai orang akan mengatakan, oh ini sangat mudah sell. Kalau saya dapat 25% kemudian saya kehilangan 25%, saya akan mendapat jumlah wang yang sama. Tapi ia sebenarnya tidak semudah itu kerana dalam situasi ini, kedua situasi berbeza. Keseluruhan jumlah wangnya. Mari selesaikannya. Jika RM100 bertambah sebanyak 25%, 25% daripada RM100 ialah RM25. ringgit. Jadi, ia bertambah sebanyak RM25. Ia akan menjadi RM125. Selepas setahun penambahan sebanyak RM25, saya mempunyai RM125. Dan sekarang, RM250, RM125 ini telah menurun sebanyak rm RM125 Jadi sekiranya penurunan sebanyak 225% Itu bermakna ia cuma akan menjadi 0.75 Atau 75%, 75 sebelumnya Bukan? 1 tolak tu 25% 0.75 Darab RM125 Mari kita selesaikan 0 125 darab 0.75 Dan sekiranya anda keliru Saya tak nak ulang berulang kali Tapi jika sesuatu menurun sebanyak 25% Ianya adalah 75% daripada jumlah sebenar Jadi kalau RM125 menurun 25% Sekarang ia adalah 75% daripada RM125 atau 0.75 Kita akan cuba selesaikan 5 darab 5, 25% 2 darab 5 sama dengan 10 Tambah 2 sama dengan 12 satu darab lima tujuh tujuh darab lima sama dengan tiga lima tujuh darab dua sama dengan empat belas tambah dengan tiga ialah tujuh belas maaf tujuh darab satu sama dengan tujuh jadi lima tujuh dan ini adalah tujuh sebenarnya empat belas sembilan Empat tujuh lima bukan? Dua titik perpuluhan. Sembilan empat tujuh lima. Ini menarik. Jika saya ada RM100 dan ia bertambah 25%, kemudian ia menurun sebanyak 25%, akhirnya saya mendapat kurang daripada wang permulaan saya. Dan saya mahu anda fikirkan kenapa ia jadi begitu kerana 25% daripada 100 ialah jumlah yang saya dapat. Jumlah itu lebih sedikit daripada jumlah yang saya hilang. Saya kehilangan 25% daripada RM125. Ini agak menarik kan? Ini sangat menarik bila ada banyak orang membandingkan. Baik, sebenarnya saya tidak akan pergi ke dalam stok pulangan dan barang tapi saya rasa ini topik agak menarik. Kamu boleh cuba dengan contoh yang lain. Satu lagi perkara yang menarik untuk mana-mana keuntungan peratus, anda perlu fikirkan berapa banyak kehilangan anda, berapa banyak peratus anda akan hilang sebelum anda mula. Itu pun satu lagi projek menarik. Mungkin saya boleh buat pada video yang akan datang. Bagaimanapun, saya fikir anda kini bersedia untuk menyelesaikan masalah peratus. Harap anda seronok. Bye!